Hai, cuti sekolah dah nak dekat. Dah pilih ke mana nak bawa family? Aizah nak cadangkan chalet-chalet tepi pantai di Terengganu ni. Maklumlah, di Terengganu ni kan pantai dia memang cantik kan? Tenang je. Jadi, antara chalet-chalet yang boleh kita inap, antaranya adalah di kawasan Kuala Terengganu, boleh di chalet Asalam. Dekat je dengan ikan celup tepung Pok Nong yang viral tu. Okey, seterusnya, kita boleh inap juga di chalet Su di Marang. Seterusnya, kita boleh inap di chalet Beach Resort. Chalet Beach Resort ni, kalau macam kita ada ramai keluarga yang nak inap sekali, bolehlah ke rumah ni. Memang cantik. Daerah Besut dan Jetih, kita boleh usah-usah chalet sekeping ni. Alamat dekat Pantai Mangkuk. Nak tahu tak, Pantai Mangkuk ni kan, nak ambil gambar memang cantik. Dia macam ada tiga part tau. Kawasan yang banyak pokok kelapa, kawasan banyak pokok roe, lepas tu ada sungai pula, lepas tu pantai dia sebelah sini. Jadi memang banyaklah pot nak ambil gambar. Usha juga di Mano Beach Resort. Okay, ni pun cantik jugalah Aizah tengok. Di daerah Dumun pula, boleh usha-usha dekat Tanjung Jarah Resort. Aizah tengok gambar, memang cantik lah dekat Dumun ni. Jadi, kalau korang yang pernah dah tinggal kat mana-mana chalet yang Aizah sebut ni, jomlah komen, tinggalkan review. Sebab ramai nak tahu, okey ke tak, okey? Jadi, selamat bercuti. Jangan lupa bawa set imun keluarga, okey? Bye!